45 rangkaian dalam teori graf bermatematik terdapat di SSM. Kita lihat dulu apakah yang dimaksudkan dengan graf. Graf ialah suatu siri bintik sama ada berkait ataupun tidak berkait antara satu sama lain melalui garis. Lihat pula apa yang dimaksudkan dengan rangkaian. Rangkaian ialah suatu graf yang mempunyai sekurang-kurangnya sepasang bintik berkait. Okay, dilihat di sini, apakah yang dimaksudkan dengan tepi? Tepi ialah garis yang menghubungkan bintik dan ujung. Di sini yang berwarna kuning ini ialah tepi. Ini ialah tepi, ini ialah tepi, ini ialah tepi, ini ialah tepi, ini ialah tepi. Okay, apa pula yang dimaksudkan dengan bintik ataupun bucu? Bintik ataupun bucu ialah titik di hujung sini. Titik di setiap hujung-hujung yang darjah bagi bucu ataupun darjah bagi bintik ialah bilangan tepi yang mengaitkan bucu tersebut dengan bucu lain. Sebagai contoh, kita lihat di sini. Berapakah darjah bagi bucu C ini? Okay, bucu C ini ada dua garis, betul tak? Okay, maka darjah bagi bucu ataupun bintik C ini ialah dua. Ada dua cabang dekat sini. Okay, kalau kita tengok pula, berapa darjah bagi bucu ataupun bintik B? Sini 1, 2, 3, 4. Maka darjah bagi bintik B ini ialah 4. Kita lihat pula gelung. Apakah yang dimaksudkan gelung? Kita lihat di bintik C ini atau bucu C ini terdapat satu garis bentuk bulat yang berbentuk gelung macam ni. Okay, ini dinamakan sebagai gelung. Dia ialah laluan pergi ataupun kembali tanpa melalui bucu lain. Dia ada satu lain, dia lalu je bucu kat sini. Dia tak lalu dekat bucu-bucu lain. Okay, kita lihat pula garis yang berwarna oren ini. Yang berwarna oren ini ialah berbilang tepi. Apakah yang dimaksudkan dengan berbilang tepi? Berbilang tepi ialah melebihi satu laluan. Sebagai contoh, dari A ke B ini ada dua laluan. Yang melengkung ini satu, lagi satu yang garis kuning ini. Dia melebihi daripada satu laluan. Di sini ada dua laluan. Cuba kita selesaikan soalan-soalan ini. Bilangan bucu. Ada berapa bilangan bucu di dalam rajah ini? 1, 2, 3, 4. Maka jawapan dia 4. Bilangan tepi. Ada berapa bilangan tepi di sini? 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 bilangan tepi. Sekarang kita cuba senaraikan set bucu. Set. Set mesti ada curly bracket. Okay, bucu-bucu di sini ialah A, B, C, D. Maka kita tulis set A, B, C, D. Apa pula jawapan bagi set tepi? Set tepi. Okay, set tepi di sini. Ada A, B. Maka kita tulis A, B. Kemudian set yang seterusnya B, C. Maka kita tulis B, C. Jadi kita lengkapkan set tepi ini C, D, B, D, A, B. Kita lihat pula seterusnya darjah bagi bucu D. Berapa darjah bagi bucu D? Okay, berapa cabang di sini? 1, 2, 3. Maka jawapannya 3. Berapakah darjah bagi bucu B? Bucu B 1, 2, 3, 4. Maka jawapannya 4. Kita lihat lagi yang seterusnya. Terdapat dua jenis graf, iaitu graf terarah dan graf tak terarah. Graf tak terarah, kita tengok dekat sini. Beza antara dua graf ini ialah di sini dia ada tanda anak panah. Yang ini dia tak ada anak panah. Maksudnya yang ini dia ada menuju ke, dari bucu mana ke mana. Macam yang ini dari bucu A ke bucu B. Dari bucu B ke bucu C. Yang ini tiada arah. Kemana-mana pun dia boleh. Bermaksud dari A ke B pun boleh, B ke A pun boleh. Tetapi yang ini hanya boleh dari A ke B sahaja. Dia tak boleh pergi dan balik. Sekarang kita lihat pula kepada graf berpemberat. Graf berpemberat bermaksud dia ada tulis nilai di sini. Seperti contoh graf ini dia ada nilai dari Kuala Lumpur ke Terengganu ada 500 km, Kuala Lumpur ke Johor 525 km, Johor ke Terengganu 730 km. Pemberat-pemberat ini boleh mewakili nilai kos, masa dan jarak. Sekarang kita lihat pula kepada subgraf. Subgraf ialah sebahagian graf daripada graf asal. Maksudnya kita keluarkan beberapa graf, kita pecahkan daripada graf asal ni, kita pecah kepada bentuk-bentuk yang lain daripada graf asal. Contoh kat sini, subgraf yang pertama A, B, B, F, kemudian D ke C, kemudian D ke E, kemudian E ke C. Ada bintik B dekat sini. Jadi maka yang ini betul, dia ialah subgraf kepada graf asal ini. Kita tengok pula subgraf yang kedua A, B, kemudian ada B, C, kemudian ada E, C. Ha, betul juga. Ia ialah pecahan daripada graf asal ini. Sekarang kita lihat pula kepada rajah pokok. Pokok ialah setiap bucu berhubung tetapi tidak mempunyai kitaran. Dan kalau dilihat di sini, A ke B bersambung, B ke C bersambung, C ke C bersambung. Semua ini bersambung tetapi dia tidak membentuk kitaran. Kitaran bermaksud macam inilah. Ha, ini ialah kitaran.
kitaran, dia berpusing. Ini ialah kitaran. Maka habislah bab rangkaian. Kita akan berjumpa lagi di lain masa. Terima kasih.